Bawahnya kecil kak, yang satu bulat. Yang satu bulat. Kalimantan. Banyak. Asik. Ini si. Lala. Wow. Kali sadik. Banting aja Jun. Saya udah berapa kali kesana. Jun buntingan mulu. Emang gitu tuh. Iya, dia nyoba terus. Tapi kalau dia kesini, dia bakal pas biar dia. Mantap. Jun. Maju Jun. Maju Jun. Jun itu telat poin Jun. Aduh gua enggak kenceng. Bawahnya nunggu soalnya. Ya itu dia, dia sama nunggu. Bukan itu juga. Udah coba. Kosong. Harusnya seimbang, dia yang jatuh. Ya kok gak dingin? Gak dapet poin kan? Terus